Oh, rezeki hari ni kurang hari ni rezeki. Asyik dulu. Lokasi kedua. Tengok apa dia asyik ke tak ada asyik. Oh, ada. Ada tu. Ada tu. Lubuk kedua. Tengok asyik lubuk kedua. Pusing kau ni. Faham ni. Tengok hasil kedua. Tegur-tegur ikan tegur. Oh, ada liu. Oh, tu sol dekat. Sol dekat pelih. Bazir amalan setan. Tak mulu mana tak mulu ni. Tu dia. Barang dia kan tu. Okey, kita berhenti bubu ketiga. Yuk akak yuk. Adik yuk. Ha? Oh. Tengok lokasi ketiga. Okey, tengok yuk hitam. Oh, tu dia. Depan. Lagi. Okey, itu saja hari ni ya. 3 butir bubu. Nasi ni. Ni ada lagi. Yuk, pergi yuk. Sikit ni.